Guys, hari ni kita naik GTR. Adi masuk belakang. Okey. Kaki kanan masuk dulu, masuk tak masuk. Bagi your umam rasa. Boleh dip eh? Sempit sikit. GTR Black Edition eh. 900 lebih eh. 980. Baru punya. Baru keluar kedai. Mantap. Okay adik eh. Ready eh. Ni kabriolet. Oh dia dah balik. Baru balik. Mantap lah. Dia lenja macam best sikit. Dia kadang lain kereta lain bawa dia. Oh yelah, power tinggi. Betul, last power tinggi. Saya nak request kat jalan lurus tu sikit boleh ke bang? Boleh. Mana niat nak bawa pun. Ha? Mana niat nak bawa. Okey. Tapi jalan tak cukup lurus lah. Sini pusing-pusing sini kan. Tak puas lah. Alang-alang bayar eh. Boleh bang. Mana niat nak bawa sana pun. Dah last call ni tak ada. Tadi bang, jam bang. Ah betul, sini tak boleh tarik lah. Betul. Yang ni kira model yang paling latest bang eh. Black edition eh. Tak banyak abang kat Malaysia. Mantap lah. Ni pasal bila kita lepas tu dia menyasar sikit. Yelah dia tebur dia tak habis lagi. Bukan, dia punya keadaan handling ni. Menyasar sikit. Mantap Adib, tengok. Payuh nak buah. Saya nak jalan ni abang. Ya, boleh bang. Saya naik Porsche tu. Tapi tak steam, buat sini je kan. Betul lah tu. Tak, memang tak dia tu. Lagi tak selamat sebab kereta banyak. Betul. Ini kan dia lurus je kan. Boleh layan kau sikit tu. Ini siapa mabuk jalan ni, thanks. Boleh bang. Pengalaman. Kalau hari-hari dah biasa bawa dia boleh. Boleh layan lah speed dia lah. Kita boleh tahu lah. Belajar Haji Ajin lah. Ya betul. Haji insyaAllah. Kena belajar Haji Ajin. Biasa tu lah. Dia tak yeah, dia tak ambil berhenti kan. Tak alert. Biasa lah bang. Tak divider lah pergi. Tak divider ni kan. Sedap lah. Satu juta je. Model latest ni. Mak datu. Ni bang slow bang. Maut ni depan ni. Gila babi. Ayah nak berbaloi bayar abang. Taxi ride. Alhamdulillah abang. Terima kasih support. Saya dia kata hari Sabtu ada GTR ni. Tu saya datang. Dia sampai Jumaat malam. So kita dah buka daripada Jumaat malam. Mana semalam tu orang tadi dah ada. Okay, mantap. Ayo. Menggigil eh. Huh.